Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim Sultan Iskandar menzahirkan kata-kata semangat kepada kontijen negara ke Sukan Olimpik dan Paralimpik Paris 2024. Menerusi perkongsian yang dimuat naik di Facebook rasmi Sultan Ibrahim, baginda turut bertitah untuk rakyat Malaysia mendoakan kecemerlangan buat atlet-atlet yang mewakili negara ke temasya berkenaan. Selain itu, Seri Paduka baginda juga berkenan berangkat menyempurnakan majlis penyerahan jalur gemilang kontijen Malaysia ke temasya Sukan Olimpik dan Paralimpik Paris 2024 di Istana Negara hari ini. Turut hadir Menteri Belia dan Sukan Hana Yeoh, Presiden Majlis Olimpik Malaysia Tan Sri Muhammad Norza Zakaria dan Presiden Majlis Paralimpik Malaysia Datuk Seri Megat D. Shariman. Pada temasya Olimpik Paris 2024, seramai 25 atlet kebangsaan yang akan mengambil bahagian setakat ini, manakala Sukan Paralimpik pula melibatkan seramai 20 atlet. Sukan Olimpik Paris 2024 akan bermula pada 26 Julai hingga 11 Ogos 2024 dan Sukan Paralimpik akan bermula 28 Ogos hingga 8 September 2024.